Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Yang saya hormati kepada ahli jawatan kuasa Masjid Haji Saleh, Haji Muhammad Saleh, yang saya ucapkan terima kasih kepada pengurusi majlis, hadirin dan hadirat, tetamu Allah Subhanahu wa taala di rumah Allah. Kita amat bertuah oleh kerana daripada sekian ramai kaum muslimin yang ada di Singapura ini dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi tetamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya rumah Allah di atas muka bumi ini adalah masjid. Seseorang yang datang pergi ke masjid maka ia datang ke rumah Allah. Maka Allah menjanjikan fahaqqun 'alal mazuri an yukrima zairah. Berhaklah orang yang berziarah itu untuk dipelawa oleh tuan rumah yang diziarahi. Masing-masing akan mempelawa tetamunya mengikut kemampuan yang ada. Yang mampu bagi nasi lemak bagi nasi lemak, yang mampu bagi kopi bagi kopi, yang lebih daripada itu akan diberi lebih. Tapi bila mana tuan rumahnya itu Allah Subhanahu wa taala, maka kita tidak mampu untuk menghitung akan besarnya pemberian yang diberikan oleh Allah sebagai jamuan dan hidangan dari Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga keberadaan kita di masjid ini dengan memulai niat i'tikaf di dalam masjid ini menjadi tetamu kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tak seorang pun daripada kita keluar daripada masjid ini melainkan membawa hadiah dari Allah berupa pengampunan, berupa ganjaran dan juga berupa kemantapan iman. Amin Allahumma amin. Kita berada di sebuah tempat yang pada tempat seumpama ini Allah Subhanahu wa taala mensifatkan kepada orang yang kerap datang ke tempat seumpama ini, masjid adalah orang yang beriman. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masajid fashhadu lahu bil iman." Kalau kamu tengok seseorang kerap datang pergi ke masjid, saksikan kalau orang itu orang yang beriman. Kenapa Nabi memberikan jaminan kepada orang yang kerap datang pergi ke masjid sebagai seorang yang beriman? Sebab yang bersaksi yang akan keimanan seseorang yang datang pergi ke masjid adalah Allah Subhanahu wa taala. Bukankah di dalam Al-Qur'an Allah berfirman, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir." Sesungguhnya yang mengimarahkan rumah-rumah Allah itu adalah orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir. Allah bersaksi kepada orang yang mengimarahkan rumah-rumah Allah sebagai golongan orang-orang yang beriman. Tiada satu pemberian yang diberikan oleh Allah kepada seseorang hamba yang lebih berharga, yang lebih bernilai, yang lebih istimewa daripada iman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada setengah hambanya. Maka hamba yang bijak, hamba yang cerdik,
Hamba yang pandai akan menghargai pemberian Allah Subhanahu wa taala, di mana pemberian ini berdasarkan kepada kehendak Allah untuk memilih hambanya diberi iman. Makanya di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yu'tid dunya man yuhib wa man la yuhib." Allah ini akan bagi kenikmatan dunia kepada siapa yang Allah suka dan siapa yang Allah tak suka. Dunia akan dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapa yang Allah suka dan siapa yang Allah tak suka. Dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala keduniaan. Disebabkan dunia tak ada nilai di sisi Allah. Disebabkan dunia ini tidak menyamai akan kebaikan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lau kanatid dunya indallah ta'dil janah ba'udah ma saga minha kafiran syarbata ma. Kalau dunia ini mempunyai nilai di sisi Allah, walaupun nilai dunia ini sebesar sayap nyamuk, senilai sayap nyamuk, Allah tak akan bagi dunia ini satu tetes air pun kepada orang kafir. Tapi oleh kerana tak ada nilai, tak mempunyai kedudukan, maka dunia ini diberikan oleh Allah kepada siapa yang Allah suka dan sesiapa yang Allah tak suka. Tapi wala yu'tid dina illa man yuhib. Tapi Allah tak bagi agama, Allah tak bagi iman, Allah tak bagi hidayah kecuali kepada orang yang Allah suka kepada dia. Kecuali kepada orang yang Allah suka kepadanya. Maka dengan dasar kehendak kesukaan Allah kepada sesetengah hamba, maka hamba itu diberi iman. Ingat, kita diberi iman oleh Allah Subhanahu wa taala bukan karena kita layak, tapi karena Allah menghendaki kita diberi iman oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena demikian orang yang pandai akan menghargai nilai pemberian itu. Bila mana seseorang itu diberikan satu hadiah yang hadiah itu berharga, maka dia akan jaga akan hadiah tersebut. Seseorang yang sayang akan keretanya, dia akan isi minyak yang bagus minyaknya. Dia akan cuci itu kereta. Dia tak akan biarkan kereta itu kotor. Demikian juga orang yang suka kepada rumahnya atau kepada apa benda sahaja. Ini baru dunia yang kita miliki. Bila mana kita suka, kita jaga itu dunia. Bagaimana bila mana yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala iman? Yang mana iman itu tidak diberi oleh Allah kecuali Allah sudah menunjukkan kasih sayangnya kepada orang itu sehingga diberi yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu iman. Moga-moga iman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita itu adalah iman yang mantap, kuat, kekal sehingga kita berjumpa dengan Allah dalam keadaan iman. Iman yang dengannya seseorang akan bahagia. Iman yang dengannya seseorang akan tabah. Iman yang dengannya seseorang akan diberikan manisnya halawatul iman, akan manisnya iman. Majlis ini di zaman sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dinamakan majlis iman. Majlis zikir, majlis tazkirah dikenali di zaman Rasulullah sebagai majalisul iman. Seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika duduk di rumahnya, ada sahabat yang lalu di situ, lalu sahabat itu memanggil, "Jom beriman dengan Allah walaupun sesaat." Sahabat yang dipanggil untuk diajak beriman walaupun sesaat itu merasa hairan dan pelik. Bukankah sepatutnya kita ini beriman sepanjang waktu 24 jam sampai kita meninggal dunia? Tetapi kenapa diajak untuk beriman sesaat? Report kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah diberitahukan akan kata-kata sahabat itu yang mengajak beriman kepada Allah sesaat, kata baginda Rasulullah, "Rahimallahu ibn Rawahah." Semoga Allah merahmati kepada Abdullah ibn Rawahah. Dia itu suka kepada majlis zikir.
Majlis zikir yang dimaksudkan ya majlis iman tadi yang Abdullah bin Rawaha mengajak jom beriman kepada Allah sesaat. Maknanya jom perkuat iman kita kepada Allah sesaat, yakni berzikir supaya iman yang Allah bagi itu mantap. Karena iman ini yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala terancam kepada penambahan, terancam kepada pengurangan dan juga boleh untuk ditambah. Kedudukan iman terbagi menjadi 3 bahagian. Iman yang boleh bertambah, tak boleh berkurang. Iman yang dia tak bertambah dan tak berkurang. Dan ada iman yang terdedah untuk berkurang dan juga bertambah. Adapun iman yang tidak boleh berkurang, tetapi semakin bertambah adalah iman para anbiya, para nabi. Adapun iman yang tidak bertambah dan tidak berkurang adalah imannya para malaikat. Tapi iman yang boleh bertambah dan boleh berkurang adalah iman seperti kita. Al-imanu yazidu wa yanqus, kata baginda Rasulullah. Iman itu boleh bertambah dan boleh berkurang. Macam mana iman boleh bertambah dan boleh berkurang? Akan bertambah dengan ketaatan, kata baginda Rasulullah, akan semakin berkurang dengan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana seseorang itu tidak menghargai iman yang diberikan oleh Allah, saksikanlah kalau orang itu banyak bermaksiat kepada Allah sehingga dia tidak menghargai iman yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bila mana seseorang itu membanyakkan amal perbuatan taatnya kepada Allah, saksikan kalau orang itu menghargai pemberian iman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga orang yang menghargai pemberian Allah, keimanannya itu dengan ketaatan, pada akhirnya akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala manisnya iman. Manisnya iman, iman mempunyai rasa, tapi ia tak boleh dirasa oleh lidah. Ia tak boleh dirasa oleh tangan sentuhan halus atau kasar. Ia tak boleh dirasa oleh telinga macam mana pendengaran iman. Ia tak boleh dirasa oleh mata macam mana indahnya iman. Tetapi hanya boleh dirasa oleh hati yang merupakan tempat kepada iman. Disebabkan hati itu adalah merupakan tempat wadah yang boleh memahami hakikat iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kata Sayyidina Ali bin Abi Talib mengatakan, inna lillahi fil ardi aniyah. Allah di muka bumi ini mempunyai tempat wadah bekas atau wadah yang boleh menempatkan Allah, bukan langit. Langit tak sanggup untuk menerima firman Allah, apatah lagi menempatkan Allah tepat kepada tempatnya. Bumi pernah ditawarkan akan kalimat Allah Al-Quran, surrender, tak nak terima. Demikian gunung Ganang. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa'abayna an yahmilaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Kami Allah tawarkan ini amanah, agama, ini iman, ini kitab kepada langit, kepada bumi, kepada gunung Ganang. Fa'abaina, mereka tak mau, surrender, tak terima. Ya Allah, tak sanggup aku. Tak mahu terima disebabkan tuntutan daripada amanah yang amat berat itu, sehingga mereka tak berani menanggung tanggung jawab kepada Allah bila mana tak mampu nak tunaikan. Mereka bagi tahu saya tak mampu. Gunung Ganang yang kita nampak besar, langit yang kita nampak tinggi dan terbentang luas, dan juga bumi yang kita pijak, mereka mengatakan tak mampu. Siapa yang membawa? Wa hamalahal insan, dibawa oleh insan yang saya dan hadirin hadirat semua bahagian daripada insan yang menerima akan amanah ini, yang boleh menempatkan amanah iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Di manakah kekuatan kita nak dibandingkan dengan gunung Ganang? Apakah kekuatan kita nak dibandingkan dengan bumi? Apakah kekuatan kita dibandingkan dengan besarnya ciptaan langit? Kalau ikut fisikal, memang kita makhluk yang lemah, kita kena sakit gigi saja tak boleh bangun.
Tapi yang boleh menerima amanah yang ada pada insan ini adalah bukan tubuh badan fisikal. Hati yang Allah berikan kepada kita yang boleh menempatkan iman. Oleh karena demikian arti kepada iman itu adalah tasdiqun bil janan, percaya di dalam hati. Inna lillahi fil ardi aniyah, kata Sayyidina Ali. Allah mempunyai wadah di atas muka bumi ini. Apa itu? Ala wahyal qulub. Hati yang boleh menempatkan Allah, yang boleh mendudukkan Allah tepat kepada tempatnya sebagai Tuhan untuk kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian kedudukan iman yang begitu hebat dan tinggi, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam, "Dzaqa ta'mal imani man radiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya." Akan mencicipi manisnya iman siapa orang yang ridha Allah sebagai Tuhan, ridha Islam sebagai agama, ridha Nabi Muhammad sebagai Nabi. Akan merasakan manisnya iman orang yang ridha Allah sebagai Tuhan, orang yang ridha Islam sebagai agama, orang yang ridha Nabi Muhammad sebagai Nabi. Apa makna orang ridha Allah sebagai Tuhan? Untuk mendapatkan manisnya iman, ridha Allah sebagai Tuhan dengan tidak menuhankan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ridha Islam sebagai agama, tidak memilih selain Islam sebagai pegangan agama. Demikian para as-sahabah radhiyallahu anhum wa ardahum. Setelah berikrar kepada baginda Rasulullah, kalau tiada Tuhan selain daripada Allah untuk disembah, mereka itu memperjuangkan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala untuk tidak menduakan Tuhan apapun cabarannya, apapun ancamannya, apapun yang dihadapkan kepada mereka, mereka tetap berpegang kepada iman. Salah seorang daripada mereka Bilal ibn Rabah, seorang hamba sahaya yang iman bila mana masuk ke dalam hatinya itu akan bersemadi di dalam. Perkara ini adalah diketahui masyarakat ramai pada waktu itu. Bila mana iman menyatu di dalam hati dan sanubari, tak mungkin akan keluar. Kecuali bila mana orang itu tidak mahu menempatkan iman yang Allah bagi di dalam hatinya. Hercules, raja yang bertanya kepada Abu Sufyan. Abu Sufyan datang dengan kafilah, dijemput oleh Raja Hercules pada waktu itu untuk menanyakan beberapa perkara tentang seorang yang mendakwa dirinya sebagai Nabi. Di antara soalan raja kepada Abu Sufyan masih itu belum lagi masuk Islam, ditanya, yang beriman kepada Nabi yang mendakwa dirinya, kepada orang yang mendakwa dirinya Nabi itu, yang beriman orang miskin atau orang yang kaya? Dia kata orang yang miskin. Adakah mereka yang sudah beriman keluar daripada imannya? Dijawab oleh Abu Sufyan, tak ada yang keluar. Kata raja itu mengatakan, demikian iman bila mana masuk ke dalam hati tak akan keluar, kecuali bila mana orang tidak menempatkan iman itu di dalam hatinya. Bilal ibn Rabah, seorang hamba sahaya yang beriman kepada Rasulullah, imannya menyatu di dalam hati dan sanubarinya. Ketika dipaksa untuk keluar daripada agama iman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang terkeluar daripada mulutnya itu adalah ahadun ahad. Di samping kesakitan seksaan tuan yang memiliki kepada Bilal, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala manisnya iman di dalam keadaan sakitnya tubuh badan. Sehingga seksaan yang dilakukan oleh Umayyah bin Khalaf kepada Bilal hanya boleh dirasa oleh tubuh badan, sementara hati dan sanubarinya itu merasakan akan manisnya iman yang keluar daripada mulutnya. Bukan bukan sakit, tapi ahadun ahad, tunggal.
Apa yang menyebabkan Bilal melafalkan kata ahadun ahad, yang Maha Esa, yang Maha Esa? Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu adalah tunggal, esa, satu. Kalau kita bahas itu daripada apa itu bahasa Arab, ahad itu berbeza dengan wahid. Kalau wahid satu, tapi satu itu ada beberapa perkara bila mana dicantum menjadi satu, jadi satu. Tapi gabungan daripada banyak. Tapi kalau ahadun tak mempunyai gabungan, tunggal. Manusia ini satu. Tapi gabungan daripada mana? Ada tangan, ada kepala, ada mata, ada kaki, semua baru jadi manusia. Baru jadi satu manusia. Allah Subhanahu wa taala ahadun, tunggal, tak ada apa-apa apa itu juzuk, bahagian-bahagian yang menjadi satu kemudian jadi Allah Subhanahu wa taala. Allahu ahad. Ahadun ahad, kata Sayyidina Bilal Ibn Rabah, dan itu masa yang paling nikmat dirasakan oleh Bilal akan manisnya iman saat diseksa oleh Umayyah ibn Khalaf. Demikian iman bila mana bersemadi di dalam hati. Seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bernama Mus'ab ibn Umair, yang juga merupakan seorang sahabat, dan dia pada ketika itu masih muda, sebagaimana ramainya pemuda-pemuda di zaman kita sekarang yang terancam keimanannya, seperti mana Mus'ab ibn Umair juga terancam keimanannya pada waktu itu. Ancaman paling utama kepada keimanan seseorang itu adalah apa yang pernah dilakukan oleh orang-orang musyrikin Quraisy ketika berusaha untuk memaksa Rasulullah dan sahabatnya untuk melepaskan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk keluar daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Apakah perkara-perkara itu? Perkara tersebut adalah, yang pertama adalah harta. Yang kedua adalah tahta. Yang ketiga adalah i'jabun nafs. Apa itu? Merasa merasa dirinya itu adalah hebat, atau ujub, memihak kepada hawa nafsunya, ingin mencari kepuasan nafsu. Bukankah tiga perkara itu yang ditawarkan oleh beberapa orang musyrikin Quraisy ketika datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dalam misi dakwah pertamanya, baginda Rasulullah mengajak untuk beriman. Lalu apakah yang dilakukan oleh musyrikin Quraisy untuk menghalang Rasulullah berdakwah membawa iman? Kita ingin melihat sejarah yang berlaku di zaman itu tentang cabaran iman dan apa realiti yang kita hadapi di zaman kita sekarang. Bila mana kita rujuk dan kita kaji, ternyata sebab musababnya adalah apa yang berlaku di zaman kita sudah berlaku di zaman dulu. Macam ini adalah pengulangan sejarah. Di zaman kita sekarang banyak orang tercabar keimanannya disebabkan oleh kerana dunia, disebabkan oleh kerana kenikmatan hawa nafsu, dan juga adalah kedudukan yang ingin dicapainya. Itu perkara juga yang dipergunakan oleh musyrikin Quraisy kepada Rasulullah. Datang delegasi daripada musyrikin Quraisy kepada Abu Talib, mengatakan kepada Abu Talib, wahai Abu Talib, kamu tahu bagaimana anak saudaramu ini yang mencaci kepada berhala-berhala kami dan membawa kepada agama yang kami tak mengenalinya, yakni agama Allah Subhanahu wa taala. Apa kata aku tawarkan kepadanya beberapa perkara untuk meninggalkan apa yang dia yakini dan berada bersama dengan kami. Maka datang kepada Rasulullah, diberitahukan apakah tawaran atau rasyuah yang ditawarkan oleh musyrikin Quraisy kepada Rasulullah. Mereka mengatakan, in aradta malan, kalau kamu nakkan harta, aku jadikan kamu orang yang berharta di antara kami, yang paling kaya. Kalau engkau nakkan tahta,
Aku jadikan engkau ketua kepada kami. Kalau engkau nakkan keinginan-keinginan bersifat hawa nafsu, kami penuhi apa saja yang kamu suka. Kenikmatan hawa nafsu, harta dunia, dan juga tahta. Ini yang mengancam kepada iman. Kata baginda Rasulullah SAW, di akhir zaman orang akan menjual agamanya adalah dengan sedikit daripada keduniaan sahaja. Tipisnya itu iman. Sehingga dengan dunia ini kalaupun banyak, tak ada nilainya. Macam mana saya katakan, macam mana Nabi sabda sebentar tadi. Apatah lagi sikit saja, dibagi tak ada nilainya pun sudah dapat menjual kepada agamanya. Baginda Rasulullah SAW ketika ditawarkan bukan dunia saja, bukan tahta sahaja, bukan hanya kenikmatan hawa nafsu sahaja, tiga-tiganya lagi ditawarkan kepada Rasulullah. Nakkan tahta aku bagi, nakkan harta kami berikan ke orang yang paling kaya, nakkan kenikmatan syahwat kami berikan yang terbaik. Apa jawaban Nabi SAW? Kata baginda Rasulullah SAW, wallahi لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر ما تركته حتى يظهره الله أو أهلك دونه. Wahai Pak Cik, yakni begitu kepada Abu Talib, bagi tahu kepada mereka, kalau mereka mampu untuk meletakkan matahari di tangan kananku ataupun bulan diletakkan di tangan kiriku, untuk aku berhenti menyebarkan agama yang aku bawa ini, aku tak akan berhenti sehingga aku mati dalam menegakkan agama ini atau Allah tunjukkan dan sebarkan agama ini. Imannya mantap, tidak boleh dijual dengan dunia, tidak boleh dijual dengan tahta, tak boleh dijual dengan syahwat hawa nafsu. Ini adalah kiblat kepada seluruh iman yang ada pada kaum muslimin. Adakah baginda Rasulullah SAW rugi karena tidak menerima harta? Beliau orang teruntung di atas muka bumi ini. Beliau yang mempunyai keimanan yang mantap, menanamkan arti iman kepada para sahabat-sahabatnya dan juga kepada umatnya sepanjang zaman supaya mempunyai iman yang mantap. Mus'ab ibn Umair yang saya ceritakan, seorang pemuda, iman masuk ke dalam hati dan sanubarinya. Mus'ab ibn Umair daripada keluarga kaya, yang kalau memakai pakaian, tak semua orang mampu nak beli pakaian seharga pakaian yang dipakai oleh Mus'ab ibn Umair. Kalau memakai wangi-wangian, wangi-wangiannya adalah istimewa sehingga orang boleh tahu kalau lalu mencium bau wangi ini bau minyak wangi Mus'ab ibn Umair. Harganya mahal. Tak semua orang mampu nak beli. Kenikmatan yang luar biasa didapat oleh Mus'ab ibn Umair daripada ibunya yang kaya raya. Tapi iman masuk dalam hati Mus'ab ibn Umair. Beriman kepada baginda Rasulullah. Ibunya mengatakan, kalau kamu tidak keluar daripada agama Muhammad, aku lucutkan semua kenikmatan yang aku bagi kepada kamu. Dilucutkan segala kenikmatannya, hartanya diambil, pakaiannya tak diberikan untuk dipakai lagi, sehingga memakai pakaian yang biasa dipakai oleh orang-orang miskin. Tidak lagi nampak seperti Mus'ab ibn Umair yang pakainya istimewa pada ketika dahulu berada dalam agama kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga beliau itu yang merupakan duta pertama dihantar oleh Rasulullah daripada Makkah menuju ke Madinah untuk mengajarkan Al-Quran. Orang pertama, duta pertama dihantar oleh Rasulullah ke Madinah, Mus'ab ibn Umair, yang pada ketika syahidnya di dalam peperangan Uhud didapati Mus'ab ibn Umair dalam keadaan dia terbaring dan luka yang melumuri tubuh badannya. Ketika baginda Rasulullah ingin mengebumikan
jasad Mus'ab ibn Umair dengan kain yang dipakainya. Kalau ditutup kepalanya, kakinya nampak. Kalau ditutup kakinya, kepalanya nampak. Daripada orang yang kaya, yang berindah pakaiannya sampai kepada peringkat nak kain kafan pun tutup tubuh badannya tak cukup. Kata baginda Rasulullah melihat kepada Mus'ab ibn Umair yang menitiskan air mata, ingat macam mana dalam keadaan muda dulu, dalam keadaan mewah, memperjuangkan agama dan iman bersemadi di dalam hatinya, ridha dengan iman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga jasadnya ketika ingin dikebumikan, kain kafannya tak cukup untuk menutupi tubuh badannya secara keseluruhan. Kata baginda Rasulullah, tutup mukanya dengan kain, kakinya tutup dengan daun-daun, maka dikebumikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam Sayyidina Mus'ab ibn Umair. Ibunya yang memaksa agar supaya anaknya itu keluar daripada agama Allah, keluar daripada agama Rasulullah, murtad daripada agama Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mus'ab ibn Umair diambil hartanya oleh ibunya dan tak diberikan. Tapi dia tetap tegar dalam agama Allah. Ibunya mengancam, ya Mus'ab, kalau kamu tak keluar daripada agama Muhammad, aku akan berada di luar rumahku, di bawah terik panas matahari. Aku tak akan masuk ke dalam rumah. Aku tak akan makan, aku tak akan minum, sehingga kematian itu datang kepada aku, atau kamu kembali daripada agama Nabi Muhammad. Ancaman seorang ibu dengan merampas hartanya tak berjaya. Dipaksa dengan dimarah tak berjaya. Last sekali ibunya mengusik tentang bagaimana perasaan seorang anak yang begitu kasih dan cintakan kepada ibunya. Ibunya mengatakan, kalau kamu tak keluar daripada agama Muhammad, aku akan dedahkan diriku di bawah terik panas matahari sampai aku mati. Tak nak makan, tak nak minum. Tujuannya ingin menarik perhatian dan rasa kasih sayang Mus'ab ibn Umair kepada ibunya, yang ibunya tahu kalau anaknya Mus'ab ibn Umair amat mengasihi kepada ibunya. Mana yang didahulukan oleh Mus'ab ibn Umair? Mengorbankan agamanya, mengorbankan iman demi untuk menjaga ibunya supaya tak kena terik panas matahari, supaya dia boleh makan, supaya boleh minum. Ancamannya adalah yang pengorbanannya adalah antara iman dengan ibu. Pilihan yang begitu susah, tapi tidak susah bagi Mus'ab ibn Umair. Bagi orang yang mendapatkan manisnya iman dan mantapnya iman. Apa kata Mus'ab? Mengatakan ummah. Dia panggilan orang Arab kepada ibunya kalau panggilan sayang adalah bukan ummi. Ummah. Ummi itu dah ibu saya lah. Tapi kalau ummah, ibu kesayangan. Lau indaki mi'atu nafsin wa kharajat wahida tilwal ukhra ma kharajtu an dini Muhammad. Ummah, kalau engkau punya 100 nyawa, satu demi satu keluar daripada tubuh badanmu, aku tak akan keluar daripada agama Nabi Muhammad. Ibunya pun pada akhirnya masuk juga rumah. Sebab apa? Tengok kemantapan iman yang kuat macam gunung, tak boleh diusir oleh apapun jenis cabaran. Ini seorang yang keluar daripada madrasah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang mengajarkan arti iman yang bersemadi di dalam hati Sayyidina Mus'ab ibn Umair. Demikian para as-sahabah yang mana mereka itu ditanamkan akan arti hakikat keimanan. Bila mana mereka itu adalah mendapati iman itu sendiri, mereka akan jaga keimanan tersebut. Seorang sahabat Nabi datang kepada Rasulullah sementara Nabi Muhammad berada berbaring di bawah Ka'bah, berbantalkan dengan tangannya bersebelahan dengan Ka'bah sebelum berhijrah. Datang seorang sahabat kepada Rasulullah, mengadu kepada Rasulullah. Isi aduannya adalah mengatakan, ya Rasulullah, berdoalah kamu kepada Allah agar supaya Allah hancurkan ini kaum musyrikin. Pasal mereka mengganggu kepada kami, menyakiti kepada kami, menyiksa kepada kami.
Baginda Rasulullah yang berbaring terus duduk dengan muka marah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laqad kana man qablakum." Orang-orang yang beriman sebelum kamu itu la yudha'u fi ra'sihi al-minshar. Diletakkan di kepalanya itu minshar. Tahu minshar? Geraji. Apa bahasa sini? Geraji? Yang untuk potong kayu itu. Diletakkan gergaji. Diletakkan di kepalanya, dibelah itu tubuh badan sampai terbelah menjadi dua, tak keluar daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Walakinnakum tastajilun, tapi kamu tergesa-gesa, tak mahu sabar. Sebelum kamu dibuat demikian itu tak keluar daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Demikian keadaan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala yang imannya begitu mantap, yaitu para sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mesti menyadari bahwasanya pemberian terbesar diberikan oleh Allah kepada kita adalah iman. Dan pemberian itu adalah bukan karena kita layak, akan tetapi Allah suka kepada kita sehingga kita diberi iman. Hati-hati jangan sampai iman ini dicuaikan dengan banyaknya maksiat yang semakin menipis iman itu sehingga boleh kita terkeluar daripada rel keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu al-afiyah, kata baginda Rasulullah, mintalah kamu kepada Allah al-afiyah, tubuh badan yang sehat, karena Allah tidak memberikan nikmat yang besar selepas iman lebih daripada besarnya al-afiyah. Itu kesehatan, nikmat number 2. Apa yang paling tertinggi number 1? Al-iman, al-yaqin, huwal imanu kulluh. Keyakinan itu adalah keimanan secara keseluruhannya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Daga ta'mal iman, akan merasakan manisnya iman. Man radhiya billahi rabban, yang ridha Allah sebagai Tuhan, tidak menuhankan selain Allah Subhanahu wa taala. Dugaan ujian yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala tidak dimaknai dengan makna yang negatif, melainkan diterjemahkan dugaan dari Allah. Allah ingin tahu sejauh mana saya dapat meninggikan iman saya kepada Allah melalui dugaan yang datang daripada Allah. Falsafah orang beriman bila mana menghadapi dugaan di dalam hidup, susah dapat kerja, ekonomi lemah, gaji tak cukup, dugaan dari Allah. Sakit tak sembuh-sembuh, dugaan dari Allah. Bagi orang yang beriman akan menyikapi itu dengan makna Allah ingin tahu sejauh mana saya ini boleh menghadapi dugaan yang Allah bagi, melalui gaji yang tak cukup, melalui kesehatan yang kurang, melalui keadaan yang susah, sejauh mana kita boleh sabar kepada dugaan yang Allah beri. Itu falsafah orang beriman. Tapi falsafah orang tak beriman, hidup susah, ada peluang orang nak bagi gaji lebih atau nak bagi duit lebih, tapi tinggalkan iman. Oke, kita ambil. Orang yang tidak menghargai iman. Tapi orang menghargai arti iman, dia menjadikan dugaan daripada Allah bukan musibah tetapi kesempatan. Gal kata Sayyidina Umar bin Khattab, saya akan melihat dugaan daripada Allah itu daripada 4 sudut. Kalau daripada 4 ini tak kena, saya anggap dugaan itu nikmat bukan musibah. Dugaan menjadi nikmat bagi Sayyidina Umar bin Khattab. Mudah-mudahan kita yang mencintai Umar bin Khattab ini dapat mengambil pengajaran daripada falsafah Sayyidina Umar bin Khattab. Kata beliau mengatakan, kalau saya diduga dengan dugaan, yang dugaan itu tidak menyentuh kepada iman, maka dugaan itu adalah satu nikmat bagi saya. Sebab saya diduga selain daripada iman. Diduga dengan sakit, basit, kecil. Tapi bila mana diduga imannya, Allah itu ada tak ada ya? Imannya diduga. Ini yang berbahaya. Yang kedua kata Sayyidina Umar, kalau saya diduga dan dugaan itu ada yang lebih besar daripada apa yang saya diduga, saya anggap dugaan itu adalah nikmat. Sebab ada yang lebih besar, saya tak kenal yang lebih besar. Yang ketiga, kalau dugaan yang menimpa kepada saya itu, saya mendapatkan kesabaran, saya anggap dugaan itu nikmat karena saya boleh bersabar. Yang keempat, bila mana saya diduga dan dugaan itu menyebabkan Allah bagi ganjaran kepada saya, dugaan itu adalah menjadi nikmat.
Ini falsafah Sayyidina Umar Ibn Khattab yang memahami akan arti manisnya iman, ridha Allah sebagai Tuhan, dugaan yang datang daripada Allah dijadikan peluang untuk meraih ridha dari Allah Subhanahu wa taala, bukan berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa pasal engkau bagi aku sakit ya Allah? Aku dah buat doa selamat, dah buat solat tahajud, dah berdoa, dah menangis pun, dah sedekah pun, tak sembuh-sembuh juga. Bukan falsafah orang beriman. Falsafah orang beriman ridha dan mencari peluang di sebalik dugaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Islam sebagai agama tidak beranjak daripada agama yang dipegang, yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak menjual agamanya dengan dunia, tidak menjual agamanya dengan syahwat, tidak menjual agamanya dengan pangkat. Agama adalah merupakan agama yang dengannya seorang itu akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nahnu qaumun, kata Sayyidina Umar bin Khattab, a'azzana Allah bil Islam, famahma ibtaghaina al-izzata bighairihi adallana Allah. Kita ini adalah satu umat yang dimuliakan oleh Allah dengan Islam. Orang yang mencari kemuliaan selain melalui Islam tak akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan akan dihina. Yang ketiga adalah pintu untuk mendapatkan kemantapan iman, ridha Nabi Muhammad sebagai nabi. Nabi yang memperjuangkan, Nabi yang amat mengasihi kepada kita, Nabi yang berkorban, susah payah untuk membawa iman, mengorbankan hartanya, mengorbankan tenaganya, mengorbankan fikirannya, semua demi untuk membawa iman yang hingga ke hari ini kita dapat merasakan akan iman yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kesimpulan daripada apa yang kita perbahaskan pada waktu yang penuh dengan barakah ini adalah untuk menjaga keimanan kita yang merupakan hadiah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, dengan melazimkan diri untuk berada di tempat-tempat yang dapat memantapkan iman seperti masjid ataupun majlis-majlis ilmu ataupun majlis-majlis zikir. Yang kedua, dengan bersahabat dengan orang-orang yang boleh menunjukkan, membimbing kita kepada keimanan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, melazimkan diri untuk membaca Al-Qur'anul Karim yang merupakan penawar kepada hati yang rosak, yang merupakan tempat kepada iman. Yang keempat, kerap datang pergi ke masjid karena Allah bersaksi kepada orang yang kerap datang pergi ke masjid sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jauhi perkara-perkara yang boleh merosakkan iman, maksiat, hawa nafsu dan juga terpedaya dengan keduniaan yang merupakan tipu daya syaitan untuk melepaskan iman orang-orang yang beriman. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga kita berada di rumah Allah yang Allah bersaksi orang yang mengimarahkan rumah Allah adalah sebagai orang-orang beriman. Kita memohon kepada Allah dengan kita datang ke rumah Allah, berada di dalam rumah Allah, menjadi tetamu kepada Allah, menghendaki untuk dipelawa oleh Allah Subhanahu wa taala. Pelawaan yang kita harapkan daripada Allah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala seperti mana memberikan iman kepada kita, dikembangkan iman itu sehingga sampai kepada peringkat kesempurnaan daripada iman, sampai ke peringkat dapat merasakan manisnya iman walaupun susah di dalam hidup. Ya Allah, berikan kepada kami akan manisnya dan mantapnya iman. Engkau janjikan manisnya iman akan diberikan kepada orang yang ridha Engkau sebagai Tuhan, Islam sebagai agama, Nabi Muhammad sebagai Nabi. Jadikan kami semua yang hadir di sini dan ahli keluarga kami serta orang-orang yang kami cintai, golongan orang-orang yang ridha Engkau sebagai Tuhan, Islam sebagai agama, Nabi Muhammad sebagai Nabi. Ya Allah, jangan Kau cabut nyawa kami kecuali kami dalam keadaan kesempurnaan iman kepada Engkau. Jadikan hari Engkau memanggil kami pada ketika itu hari terbaik bagi kami untuk berjumpa dengan Engkau ya Rabbal Alamin. Ya Allah, kami berada di rumah-Mu. Engkau pun menjanjikan kepada orang yang datang ke rumah-Mu untuk Engkau berikan apa yang dia minta. Engkau pun berjanji kepada orang yang memohon dan berdoa kepada Engkau untuk Engkau kabulkan. Kami berada di rumah-Mu, menjadi tamu kepada Engkau. Dan kami mohon kepadamu ya Rabbal Alamin, yang Engkau hampakan dalam harapan dan doa kami kepadamu ya Allah. Sementara Engkau Allah, sementara
Engkau adalah Rabb, sementara Engkau adalah pemberi, Engkau adalah pencipta. Ya Allah, mohon Engkau tidak hampakan permohonan kami kepadamu, ya Rabbal Alamin. Kuatkan iman kami, mantapkan iman kami, berikan kepada kami taufik, berikan kepada kami hidayah, ya Rabbal Alamin. Allahumma hdina bihudak, waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Barik fi hadzal majlis, ya Allah, berkati kepada masjid ini dan mereka orang yang bertugas, bermula daripada pengurusinya, imamnya, bilalnya, dan semua yang berkhidmat dan semua yang hadir di sini dan menjayakan program ini. Ya Allah, angkalah derajat mereka, tinggikan mereka dalam golongan hamba-hambamu yang saleh. Sementara kami berada di masjid Haji Muhammad Saleh, jadikan kami orang-orang yang saleh, dan kami berada di masjid berhampiran dengan seorang yang penuh dengan iman dan mantap keimanannya, Habib Nuh. Jadikan kami juga orang-orang yang saleh yang mantap imannya seperti beliau, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan yang pertama yang saya terima daripada jemaah, orang yang berilmu, beriman dan juga mempunyai sifat takwa, ikhlas dan bertawaduk, mengapa kita masih bergaduh sama kita? Ini jawapan daripada jemaah. Tafadhal, masykur. Allah Subhanahu wa taala menjadikan orang-orang yang beriman itu bersaudara. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu bersaudara. Fa aslihu, damaikanlah, baina akhawaykum, bila mana ada perselisihan di antara kamu yang bersaudara itu. Kalau Allah suruh kita mendamaikan saudara kita yang berselisih, maknanya iman itu terdedah dengan ancaman daripada syaitan untuk kita berselisih. Jadi perselisihan itu daripada mana? Daripada syaitan. Inna syaitana yanzighu bainahum. Inna syaitana yanzighu bainahum. Asyaitan yanzigh. Yanzigh itu yufsid, suka menanamkan permusuhan, kebencian, bainahum, antara kamu. Jadi yang menyebabkan pertama orang-orang beriman itu berselisih adalah syaitan. Macam mana syaitan? Kita tak nampak syaitan wujud di hadapan kita bagi tahu buat batu api supaya bergaduh. Tak. Pasal kita bagi laluan kepada syaitan melalui hati tadi untuk kita hasad, dengki, benci kepada orang lain. Kita mesti tahu bahwasanya ada satu janji. Yang janji itu diutarakan oleh syaitan. Janji yang diutarakan oleh syaitan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an Allah berfirman menceritakan apa yang dikatakan oleh syaitan. Arti terjemahannya, saya akan datangi mereka anak-anak Adam ini daripada hadapan, daripada belakang, daripada kanan, daripada kiri. Untuk apa? Sehingga mereka itu tidak ada yang bersyukur kepadamu. Yakni tidak bersyukur dengan nikmat persaudaraan dan nikmat iman. Sehingga kita yang diberikan iman oleh Allah Subhanahu wa taala ingin dirosakkan melalui syaitan. Apakah tujuan utama syaitan mengganggu manusia? Bergaduh. Kita dalam sebuah ayat disebutkan bahwasanya syaitan itu mempunyai kerajaan. Kerajaannya itu di laut. Ada satu perjumpaan yang ditetapkan oleh syaitan, oleh iblis dengan tentera-tenteranya daripada syaitan. Bila mana perjumpaan itu masing-masing syaitan akan datang bagi tahu kepada iblis, kalau saya berjaya menyebabkan si fulan tinggalkan salat, saya berjaya si fulan itu dia tak berpuasa, saya berjaya si fulan itu adalah berzina. Kata iblis mengatakan, okey, boleh tahan. Tapi kalau bahasanya not bad,
Tapi bila mana itu iblis mendengarkan daripada syaitan yang berkata kepada iblis, saya berjaya telah memisahkan di antara dua orang yang berpasangan, baik itu suami istri, atau itu persahabatan, atau mak dengan anak, atau ayah dengan anak, bergaduh, berselisih. Kata iblis mengatakan, you are the one. Duduk sebelah sini. Yang dipuji, ini apa namanya, athar disebutkan demikian, bagaimana iblis mengedepankan syaitan yang berjaya untuk memecah belah antara manusia, antara umat Islam. Diletakkan di sebelah. Oleh siapa? Oleh iblis. Dalam Quran, ketika Allah ceritakan tentang masalah ilmu sihir, dalam kisah Nabi Sulaiman, wa ma kafara Sulaimanu wa ma kafara walakinna syayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Kemudian ayat itu menyebutkan tentang faidah daripada ilmu sihir itu, yufarriquna bainal mar'i wa zawji. Mereka orang-orang yang menggunakan ilmu sihir. Sihir daripada ilmu siapa? Syaitan. Apakah kejayaan ilmu syaitan bila mana ingin dipergunakan? Yufarriquna bainal mar'i wa zawji, yang memisahkan pasangan dengan pasangannya. Itu daripada ilmunya syaitan. Idzan permisalan yang diberikan oleh Allah akan kejayaan ilmu syaitan dengan perpecahan dan perpisahan antara pasangan, itu punca utama tujuan syaitan. Kembali kepada hadis dalam Sahihul Bukhari, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna syaitan qad ya'isa an ya'budahul musallun." Ini syaitan sudah putus asa untuk disembah oleh orang yang salat, akan tetapi ridha dengan at-tahrish. Syaitan dah give up, aku dah tak boleh disembah. Tapi syaitan meletakkan poin objektif yang kedua, selain daripada hendak untuk disembah. Apakah objektif yang kedua? At-tahrish. Apakah tahrish? Yang menimbulkan batu api hubungan satu dengan yang lain. At-tahrish, namam, yang mengadu domba. Tahrish, yang menimbulkan api permusuhan. Ini kerja bermula daripada syaitan. Daripada manakah syaitan masuk? Hawa nafsu. Berarti kalau kita mempunyai jiwa permusuhan kepada orang lain, kita terpedaya dengan tipu daya syaitan untuk bergaduh sesama kita. Idzan, kenapa boleh timbul pergaduhan sesama kita walaupun kita ini beriman? Sebab orang-orang yang beriman membuka ruang kepada syaitan untuk masuk supaya kita bergaduh. Alhamdulillah. Mudah-mudahan jawapan yang diberikan oleh Habib Ali tadi dapat memberikan kekuatan kepada kita supaya kita berhati-hati dalam kehidupan ini. Di samping itu, cabaran yang disebut sebagai nafsu, kita juga ada syaitan. Maka tidak lain tidak bukan kita perlu bergantung dengan Allah SWT dan perpaduan amat diperlukan. Ada jawapan-jawapan yang ingin jawapan soalan yang ingin diajukan. Mungkin pegawai kita boleh membantu untuk mendapatkan kertas ke panel untuk diberikan. Ini interaksi. Kalau saya tanya Habib, bermakna saya yang beruntung kerana masalah saya mungkin Habib dapat kemukakan, tapi saya nak kalau boleh jemaah muslimin dan muslimat boleh memberikan kerjasama untuk menulis dan sebagainya. Ada? Okey. Terus kepada soalan ni ya. Okey. Assalamualaikum Habib. Dikatakan sabar itu separuh daripada iman. Kesabaran itu separuh daripada iman. Di manakah permainan kesabaran itu dalam iman? Apa artinya itu? Nah, keimanan ini kalau ditinjau dari segi sabar dan syukur, maka sebahagian daripada iman itu sabar dan sebahagian yang lagi syukur.
maka dengan gabungan sabar dan syukur, iman itu sempurna. Apakah separuh daripada iman? Sabar. Apalagi separuhnya lagi? Syukur. Macam mana kita berinteraksi dengan iman melalui sabar dan juga melalui syukur? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Ajaban li amril mu'min." Hal orang beriman ini pelik, menghairankan, menakjubkan. Idza asabahu as-sarra syakar fahuwa khairun lahu. Kalau dia diberi nikmat, orang beriman itu dia syukur, itu membawa kebaikan kepadanya dan keimanannya. Wa idza asabahu dharra sabar. Kalau dia diberikan dugaan, sabar, fahuwa khairul lahu. Dia sabar, itu pun adalah baik baginya dan bagi keimanannya. Sabar adalah merupakan kedudukan yang tinggi sehingga menjadi sambutan kepada malaikat, kepada orang yang nak masuk syurga. Orang yang beriman bila mana diseru untuk masuk syurga, malaikat akan mengatakan kepada mereka yang beriman, "Salamun alaikum bima sabartum." Tahniah untuk kamu, salam sejahtera untuk kamu sebab kamu sabar ketika di dunia. Tahniah malaikat kepada orang penghuni syurga ini tidak dikatakan salamun alaikum bima sallaitum. Salam sejahtera karena kamu di dunia salat atau puasa atau zakat atau haji, walaupun itu penting. Tapi malaikat kata bima sabartum, karena kamu sabar. Sebab keseluruhan amal ibadah itu, salat, puasa, haji, sedekah, memerlukan kepada sabar. Semua amal ibadah perlu kepada sabar, sementara sabar tak perlu kepada mana-mana. Orang yang nak salat dia kena sabar. Pasal apa? Dia bangkit malam, dia kena pergi wuduk, sejuk pun kena sabar juga. Dia ada duit susah payah cari kerja, dia kena sabar, kena spend money itu untuk sedekah, untuk zakat dan untuk pergi ke haji. Oleh kerana demikian, sabar itu terbagi menjadi 3 bahagian. Sabar yang pertama dalam ketaatan. Sabar taat maknanya ketika salat kita sabar, kita nyak tidur dibangkit, salatu khairum minan naum, kena bangkit pergi salat. Sabar dalam meninggalkan maksiat. Kita didedahkan, kita dedah untuk rasuah. Kita tercabar di sini dengan kesabaran kita. Adakah kita sabar dengan Allah Subhanahu wa taala dengan tidak menerima ataupun kita ambil? Kalau kita ambil, kita tidak sabar dalam meninggalkan maksiat. Tapi kalau kita tidak mengambilnya, kita sabar di dalam meninggalkan maksiat. Bila mana diri kita tercabar untuk berbuat maksiat dan kita tinggalkan itu maksiat, kita sabar dalam meninggalkan maksiat. Yang ketiga, sabar dalam kena musibah. Apa saja musibah yang menimpa kepada kita bila mana disikapi dengan sabar, maka seperti yang saya katakan dalam kata-kata Sayyidina Umar Ibn Khattab, dia akan menjadi nikmat, tapi perlu kepada sabar. Idan di manakah letak sabar dalam iman? Sabar itu adalah merupakan tonggak utama kepada seluruh amal ibadah yang merupakan tuntutan kepada iman. Semua ibadah perlu kepada sabar dan sabar tak perlu kepada semua ibadah, tapi semua ibadah perlu kepada sabar. Alhamdulillah. Mudah-mudahan apa Tuan Haji dapat mengambil iktibar daripada jawapan yang diberikan, kerana Habib Ali tadi menegaskan kaitan iman dengan sabar tadi. Masya Allah, kalau kita lihat sabar dalam ketaatan tadi memang pun perlu kesabaran. Apatah lagi dalam hal-hal yang berkaitan tentang musibah dan juga dalam meninggalkan perkara yang disebut sebagai mungkar tadi. Terima kasih bagi Al-Fadhil Habib di atas jawapan yang diberikan, insya-Allah. Ini juga ada kena tentang sabar, Pak Habib. Di sini saya terima soalannya, ialah jika suami tadi mengajak isteri dan anak-anak untuk menghadiri ilmu di masjid dan mereka malas mahu hadir, adakah di akhirat sang suami akan ditanya oleh Allah SWT, kenapa anda sudah tidak dapat memujuk sekeluarga anda untuk hadir ke majlis ilmu tadi? Jadi dia juga tekankan sini, saya pernah dengar yang sang isteri atau suami menghadiri ilmu ta'lim dan anak atau antara pasangan tidak hadir, Allah akan tarik mereka dan letakkan mereka ke neraka. Jadi
Mohon penjelasannya insya-Allah. Suami adalah merupakan ketua kepada keluarga. Ianya merupakan umpama bahtera, kaptennya itu adalah suami. Dia menjadi ketua dan dia yang akan dipertanggungjawabkan pertama oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas penumpang dalam kapal itu. Perumpamannya macam itulah kaptennya. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Masing-masing kamu adalah merupakan pengembala, pemimpin, pembimbing. Masing-masing akan dipertanggungjawabkan. Ar-rajulu, lelaki di rumah itu adalah ra'in, pemimpin, maka dia akan dipertanggungjawabkan. Siapa yang dipimpin? Istrinya dan juga anaknya dan juga termasuk pembantunya pun juga. Dia dalam rumah bekerja yang bayar gaji itu lelaki, dia pun kena pimpin itu. Kalau tak salat tak pakai tudung, dipakaikan tudung, tak salat disuruh untuk salat. Wahakadha. Dalam kisah Nabi Adam, saya ingin mengutip sedikit saja bagaimana Allah Subhanahu wa taala menekankan bagaimana kedudukan suami itu atau lelaki di rumah bertanggung jawab kepada ahli keluarganya. Dalam Al-Quran Allah berfirman, wahai Adam dan Hawa, masuklah kamu berdua ke dalam syurga. Makanlah kamu berdua semua kenikmatan syurga. Dan jangan sampai mengeluarkan kamu berdua, wahai Adam dan Hawa, sehingga kamu, wahai Adam, akan celaka. Fala yukhrijannakuma fatashqa. Jangan biarkan syaitan mengeluarkan kamu berdua, wahai Adam dan Hawa, sehingga kamu, Adam, akan celaka. Kenapa tak dikatakan kamu Adam dan Hawa akan celaka, tapi Adam seorang je? Padahal awalnya tadi jangan sampai syaitan mengeluarkan kamu berdua, wahai Adam dan Hawa, sehingga kamu, wahai Adam, akan celaka. Tapi tak dikatakan sehingga kamu berdua akan celaka. Sebab apa? Sebab yang dipertanggungjawabkan antara Adam dan Hawa, Adamnya. Yang dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang lelaki Nabi Adam alaihissalam. Walaupun kedua-duanya menanggung, Adam dan Hawa pun dikeluarkan oleh Allah daripada syurga, tapi Allah mengisyaratkan sentuhan yang celaka di situ adalah Adam, sebab dia yang bertanggung jawab kepada ahli keluarganya. Walaupun Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dan juga memaafkan kepada Nabi Allah Adam. Apa yang ingin saya sentuh di sini, bagaimana Allah meletakkan kebinasaan itu kepada Adam, walaupun ayat itu menyentuh kepada mereka berdua. Idzan, dalam satu riwayat dikatakan seorang itu berjalan di atas padang mahsyar atau di siratul mustaqim, ketika melalui kepada sirat, lalu dia sudah jalan seronok. Sirat itu jembatan yang terbentang di atas neraka jahanam, dan masing-masing akan lalu di situ. Seorang lelaki lalu dipanggil daripada belakang, khudh haqqi min hadzal zalim, saya nak tuntut hak saya daripada orang yang zalim itu yang sedang melintasi sirat. Orang itu tengok ke belakang, anak istrinya panggil di belakang. Macam mana anak istrinya panggil di belakang? Dia itu orang yang lalu tadi siratal mustaqim, yang lelaki itu orang saleh, orang yang baik, tapi tak peduli kepada ahli keluarganya. Kata lelaki, bukankah aku dah penuhi semua kehendak kamu ketika di dunia, dalam hal dunia ya, tapi dalam hal akhirat engkau tak suruh. Engkau nampak kami tak salah, engkau biarkan. Melakukan perkara-perkara maksiat engkau pura-pura tak nampak. Maka dituntut oleh ahli keluarganya yang di dunia itu disayang, apa dia nak dibelikan, nak kereta bagi 2 kereta, nak handphone bagi 5 handphone umpamanya. Minta apa dibagi. Tapi tengok tak pakai tudung anaknya, tak apa, masih kecil. Nanti kalau dapat hidayah dia pakai tudung sendiri. Tengok anaknya keluar dengan lelaki lain, tak ada gairah, dayuth, dibiarkan jalan tak pergi ke mana. Tak apa, saya percaya dia tak akan buat benda tak elok.
Ini Allah dan Nabi Muhammad bagi syariat, tak boleh orang berdua berkhalwat itu, tak tahu ke? Tak percaya ke? Sehingga kita boleh jamin anak kita tak buat apa-apa sementara benda itu dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Macam kita lebih tahu daripada Allah dan Rasulnya. Wahakala. Benda-benda yang dipertanggungjawabkan oleh Allah dan oleh agama ini kepada lelaki di rumahnya, lelaki bertanggung jawab pertama. Kecuali bila mana si lelaki, si suami ini dia menunaikan tanggung jawabnya yang pakai tudung, yang tu sayanglah maksudnya. Atau dia panggil anaknya dengan panggilan pergi masjid, salat, hadir majlis ilmu. Anak perempuannya disuruh tutup aurat, disuruh ditunaikan semua, tapi tak nak dengar cakap sampai kepada peringkat yang dia sudah maksimum menuntut kepada mereka apa yang dituntut oleh agama. Baru dalam hal ini dia tidak dipertanggungjawabkan oleh Allah. Tapi kena mesti maksimum. Macam mana maksimum? Selagi hayat masih di kandung badan. Bukan dia kata aku dah 3 kali suruh dia tanah dengar, okeylah terpulanglah, biar dia tanggung sendiri kepada Allah. Tak, awak dulu tanggung dulu. Selagi hayat masih di kandung badan, mulut masih boleh bercakap, boleh berdoa kepada Allah melalui apa-apa semua, tetap kena bercakap. Itu tanggung jawab seorang lelaki dalam rumah, membimbing, membawa perahu itu pergi ke tepian, yaitu menuju tempat yang selamat. Bismillah. Terima kasih kepada Habib di atas penerangannya tadi. Jadi memandangkan masa ini agak begitu cemburu Kita pun masing-masing mungkin dah penat, apalagi Habib saya rangkumkanlah, saya tak tampakkan pada soalan yang dia ajukan ni. Habib ini mungkin soalan terakhir insya-Allah, apakah tanda iman yang lemah dan iman yang kuat. Itu. Dan dalam cabaran dan sibukan dunia sekarang, apakah cara paling minimum untuk memantapkan iman? Tapi ini ada kaitan dengan iman. Dan apakah yang paling baik nak buat kalau tiba-tiba iman tadi rasa lemah dan dikacau oleh syaitan? Dan yang terakhir sekali, soalannya adalah, ini seorang anak dari seorang ibu tadi memastikan ibunya tidak melakukan amalan-amalan syirik. Betul syirik Setelah banyak kali dia menasihatinya, jadi dia cuba nasihatinya. Jadi apakah cara yang terbaik untuk dia menasihati ibunya untuk menjauhi perkara-perkara yang disebut sebagai syirik? Tanda seseorang itu mempunyai keimanan yang kuat adalah bila mana dia dinasihatkan oleh orang lain mudah untuk menerima. Bila mana membaca Al-Quran diceritakan tentang ayat-ayat berkenaan dengan masalah azab, akan merasa hatinya gerun dan takut kepada Allah. Bila mana dibacakan ayat-ayat Al-Quran mudah untuk menitiskan air mata. Tanda juga orang-orang yang beriman suka kepada tempat-tempat yang dapat menyuburkan iman. Seperti majlis ilmu, seperti majlis zikir. Tanda orang-orang beriman adalah kasih dan sayang kepada orang yang beriman. Sebab tidak sempurna iman seseorang sehingga mengasihi sahabatnya yang beriman seperti mana ia mengasihi kepada dirinya sendiri. Ini beberapa perkara tanda seseorang itu mempunyai kekuatan di dalam iman. Tanda kekuatan iman juga dirinya tidak terdedah, tidak mudah tercabar dengan perkara-perkara dunia yang boleh menjual imannya. Sebaliknya tanda lemahnya iman, mudahnya orang itu terbawa pergi benda-benda yang maksiat. Sementara tanda orang kuat iman mudah dibawa kepada kebaikan. Tanda orang lemah iman susah dibawa pergi tempat yang baik, mudah dibawa pergi tempat yang tak baik. Tanda orang-orang yang lemah iman bila mana diceritakan tentang hal ehwal akhirat tak terlintas pun dalam perasaan biasa je, macam dia dah confirm aku pasti masuk syurga. Cerita pasal neraka, itu bukan aku lah, orang lain.
Tanda orang-orang yang lemah kepada iman tak suka baca Quran atau tempat-tempat yang baik seumpama ini. Tanda orang yang lemah iman merasa nikmat ketika bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu beberapa tanda orang yang kuat iman dan tanda orang yang lemah imannya. Adapun perkara yang disebutkan berkenaan dengan masalah macam mana nak membahagikan waktu dengan kesibukan keseharian kita untuk menjaga kita punya iman, kita mesti pandai memanage waktu. Mengatur, menyusun waktu. Mesti ada masa di dalam satu hari kita bersama dengan Allah, walaupun 10 minit. Kita kerja daripada pagi sampai petang. Yang pertama, kita untuk pandai memanage waktu adalah bila mana keluar daripada rumah, kita berniat bekerja bukan cari makan. Orang kerja cari makan. Minta maaf ya. Kalau orang kerja niatnya cari makan, itu burung keluar daripada sangkarnya pagi cari makan dapat bagi makan kepada anaknya. Kita diberi iman oleh Allah Subhanahu wa taala, mestilah level kita itu berdasarkan iman. Kenapa kita pergi bekerja? Saya ada tanggung jawab kepada orang rumah nak bagi nafkah. Allah tetapkan saya bagi nafkah. Saya nak cari kerja ni, cari rezeki nak bagi nafkah kepada orang rumah. Kata baginda Rasulullah ketika ada seorang muda gagah kuat. Kata sahabat mengatakan, andai anak muda ini kalau menggunakan kekuatannya untuk jihad di jalan Allah. Kata baginda Rasulullah, kalau pemuda ini keluar daripada rumahnya mencari rezeki, mencari nafkah untuk dirinya supaya tidak menjadi beban kepada orang lain, keluarnya mencari rezeki itu di jalan Allah. Kalau anak muda ini keluar daripada rumahnya mencari rezeki untuk memenuhi hak dan keperluan ahli keluarga atau orang tuanya, maka dia di jalan Allah. Tapi kalau dia keluar daripada rumahnya tak ada niat-niat yang baik itu, hanya semata-mata keduniaan, fahuwa fi sabilis syaitan. Maka dia di jalan syaitan, kata Nabi SAW. Pertama kita itu bila mana dalam kesibukan dunia, jangan anggap dunia terpisah dengan akhirat. Kita bekerja, tak apa kita bekerja. Apa tujuan kita bekerja? Cari nafkah untuk penuhi tanggung jawab Allah yang tetapkan kepada saya, kepada keluarga saya. Maka bekerjanya menjadi ibadah. Walaupun kerjanya di mana saja, tetap akan menjadi ibadah. Pada masa yang sama, ruangkan masa khas untuk kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun 10 menit baca Quran atau salat. Kita dengan Allah berzikir kepada muhasabah sejauh mana kita sudah berbuat untuk Allah setelah sekian banyak Allah telah beri kepada kita. Adapun berkenaan dengan anak kepada ibunya tadi, tidak berhenti untuk menasihati, mengingatkan sambil berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan memberikan buku-buku atau CD ataupun kaset yang memberikan pengetahuan kepada ibunya bahawa perkara yang dibuat itu adalah syirik dan adalah salah di sisi agama. Maka dengan ilmu yang dibekalkan kepada ibu itu, lama kelamaan hatinya akan tersentuh dan akan meninggalkan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Kasih bagi Al-Fadhil Habib Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Hamid di atas penerangannya. Saya cuma nak tanya, kaum ibu ada nak ni? Tanya tak ada, semua dah faham. Pasal apa tadi jawapannya atau soalannya tadi kaum bapa yang beri. Jadi kita kesian banyak kaum ibu, mungkin ada kesempatan. Saya fikir Habib akan esok di Masjid Sultan dimaklumkan pada jam berapa? 9 pagi majlis ni, insya-Allah bagi mereka yang ada kelapangan, insya-Allah bolehlah menghadiri majlis taklim ni atau ilmu ini supaya kita dapat menyambung lagi hubungan kita dengan kita. Pastikan juga agar ilmu kita akan bertambah dan terus menjadi insan yang sentiasa mendapat kekuatan iman melalui ilmu yang kita pelajari tadi, insya-Allah. Jadi bagi pihak Masjid Jemaah Soleh, saya mengucapkan terima kasih kepada semua yang hadir, khususnya kepada Habib Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Hamid di atas penyampaian beliau. Mudah-mudahan kita dapat bertemu lagi, insya-Allah di masa. Dan terima kasih juga kepada sahabat saya Ustaz Zuhaili, dan tidak ketinggalan kepada lembaga ahli lembaga pentadbir Masjid Jemaah Soleh dan juga aktivis muslimin dan muslimat. Dengan adanya mereka juga alhamdulillah masjid ini berjalan dan juga mudah-mudahan mendapat rahmat dari Allah SWT. Akhir kalam Habib mohon doa sebagai doa untuk insya-Allah.
ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما أهل القطر أنثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أنبياء علماء نحظى بالخير نكفى كل شر ربنا وصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون وفي استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب في للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم.